hari ni saya nak buat mini cupcakes pula. Bahan-bahan ni pun mudah saja. So kalau musim-musim PKP ni boleh buatlah untuk beraktiviti dengan anak-anak atau dengan keluarga. So bahan-bahan yang diperlukan adalah 150 gram tepung naik sendiri, 1 sudu esen vanila. Ini dalam 1 sudu setengah sprinkles. Kalau tak ada chocolate rice boleh guna sprinkles yang macam bulat-bulat ni. 110 gram butter, 2 biji telur dan 110 gram gula caster. Dan saya ada dekat sini mini paper cup. Okey. Jom kita mula. Okey, mula-mula masukkan butter ke dalam mangkuk. Okey, kemudian masukkan pula gula. Okey, kemudian kita akan pukul. Kalau tak ada mixer boleh guna whisk. Cuma akan tangan lenguh sikitlah. Alright. Okey, bila dah kembang, warna dia seakan warna krim. Okey. Seterusnya kita akan masukkan pula telur sebiji demi sebiji. Okay, kemudian masukkan esen vanila. Dan seterusnya masukkan tepung. Okay, dan kaup perlahan-lahan. Okey, akhir sekali masukkan pula sprinkles warna-warni. Okey, seterusnya saya ada bekas muffin ni. Dan saya letakkan nanti. Dan cedok sedikit. Dan masukkan ke dalam paper cup ni. Okey semua, seterusnya kita boleh bakar cupcakes ni pada suhu 120 darjah Celsius selama dalam 20 minit macam tu.